Memorandum ditandatangani lebih 108.000. Pencarum KWSB berhubung pengeluaran one-off RM10.000 akan diserahkan kepada Muhyiddin Yassin. Ketua Penerangan Bersatu Malaysia Datuk Wan Saiful Wanjan berkata, memorandum itu wajar dilihat oleh Muhyiddin karena kedudukannya sebagai pengerusi MPN dan pernah membenarkan pengeluaran simpanan KWSB ketika menjadi PM sebelum ini. Beliau berkata, demikian selepas menerima memorandum berkenaan daripada Wakil Suara Pencarum Seluruh Malaysia, Azmi Muhammad Tahir di Kuala Lumpur.